masalah yang utama bagi penduduk-penduduk di Singapura ini, khasnya ialah di kawasan-kawasan taman, ialah masalah sampah sarat. Pada hari ini, pihak orang ramai merasakan bahawa sebagai contohnya MTSP yang dahulunya bertanggungjawab kepada kebersihan kawasan taman, hari ini mereka sudah macam dah tidak ada lagi rasa tanggungjawab untuk memastikan kawasan taman dan kawasan-kawasan kediaman itu menjadi tanggungjawab mereka. Kerana itulah semua kawasan taman, termasuklah kawasan-kawasan bandar kecil macam Tanjung Dawai itu, adalah kawasan yang penuh dengan sampah sarap yang tidak lagi selesa untuk didiami. Dan kerana keadaan-keadaan macam inilah, kita tidak terperanjat mengapa kawasan Taman Ria, Ria Jaya, adalah kawasan yang banyak mangsa-mangsa nyamuk Aedes ini. Jadi kerana itulah dari segi UMNO bahagian Merbau, kita telah membuat operasi pembersihan melalui konsep gotong royong. Sebagai contohnya, kita buat gotong royong di Pekan Merbau, di Pekan Tanjung Dawai, yang melibatkan agensi-agensi seperti pihak tentera, pihak bomba dan masyarakat setempat. Dan yang terakhir, kita membuat operasi gotong royong di Taman Ria, iaitu membersih kawasan-kawasan belakang rumah, kawasan semak samun dan longkang-longkang yang tersumbat. Bukan itu saja, malah sebahagian daripada longkang-longkang di taman ini yang berpecah, yang memerlukan maintenance, memerlukan pembaikan ataupun penggantian longkang-longkang ini, semuanya dibiar begitu. Jadi ini saya rasa satu keadaan yang malang bagi rakyat di Kedah, kerana mempunyai kerajaan yang tidak berpengalaman dan lebih kepada nak berkuasa tetapi tidak nak menjaga kepentingan rakyat. Sebenarnya hari ini rata-rata rakyat rasa sudah menyesal, oleh kerana mereka rasakan bahawa mereka melantik kerajaan yang langsung tidak membela kepentingan menjaga hal ehwal mereka. Sebaliknya, mereka melantik kerajaan yang hanya pakar dalam mengatur ceramah di masjid, di surau, di tempat-tempat tertentu untuk menghantam kerajaan pusat saja. Itu saja. Dia sebenarnya adalah sebuah parti yang pandai melihat, orang kata menjaga tepi kain orang, tetapi sendiri tak. Jadi saya rasa pada saya ataupun rakyat umum melihat PAS ini parti yang hanya memperalatkan slogan Islam, tetapi hakikat dari segi pelaksanaan hanya adalah jauh daripada konsep Islam.